Dua butir bom menggegarkan pantai Samila di Songkhla, Thailand malam tadi. Pantai yang popular di kalangan pelancong dalam dan luar negara termasuk rakyat Malaysia. Namun tiada rakyat Malaysia dilaporkan cedera dalam kejadian itu. Letupan bom pertama berlaku pada pukul 10 malam tadi waktu tempatan telah merosakkan patung ikan duyung yang menjadi simbol industri pelancongan di wilayah berkenaan. Gubernur Wilayah Songkhla, Wiranan Penjang yang mengesahkan perkara itu berkata, letupan berkenaan menyebabkan bahagian bawah patung besi itu terputus dua. Letupan kedua pula berlaku 10 minit selepas kejadian pertama di patung tikus dan kucing yang terletak kira-kira 200 meter dari lokasi patung ikan duyung itu. Tiada kecederaan dilaporkan dalam kedua-dua kejadian letupan bom itu dan lokasi kejadian telah ditutup kepada pengunjung.